tu Aida Syah Mansur, hi. Dia cakap hi kat saya sebenarnya. Hi. Okay, bye. Tapi hari ni saya ada dua pemaisuri, saya tak boleh hi sangat ke awak. Sebenarnya bukannya apa, minta maaf lah kepada yang komen yang kata pada Mr. M tu, terima kasih banyak-banyak. Kakak, tolong jawab secara general, okey? Untuk semua, terima kasih banyak-banyak puji Mr. M. Yang semakin lama semakin hebat hari ni, okey? Selalunya orang susah nak ejek Azrin tu. Okey, Azrin. Tapi okay, kalau susah kan, saya panggil sayang boleh tak? Boleh sayang. Alhamdulillah.